Okay, saya nak tunjukkan macam mana nak on dan juga off kedai. Okay, buka apps tuan-tuan dan perempuan, pergi kepada profile, kemudian tuan-tuan dan perempuan akan nampak button merah tepi setting ni ya, dekat sini atas ni belah kanan. So merah bermaksud kedai tuan-tuan dan perempuan tutup lah, maksudnya semua orang takkan nampak produk-produk ni lah. Kalau buka akan nampak lah produk yang available sahaja. Macam contoh kalau produk yang ni dia akan nampak lah. Kemudian produk yang ni Popia ni pun dia akan nampak. Kalau yang produk disable out of stock dia tak akan nampak lah. So nak buka kedai, pastikan tekan saja butang ni dan dia akan keluar notis, your shop is now open. Tekan saja OK, maksudnya tuan-tuan dan perempuan sudah bersedia untuk menerima order daripada pembeli. So pastikan kena alert ya. Saya sarankan kepada semua peniaga-peniaga tolong alert apabila dah buka kedai. Kalau nak tidur ke, nak pergi take a rest, kalau nak pergi mana-mana pun ada urusan, tolong tutup kedai ya. Jangan buka kedai sebab kan nanti apabila order masuk dia terus auto accept dan tuan-tuan dan perempuan kena buat order tersebut. Okey. Alright, itu saja macam mana nak buka dan juga tutup kedai.